Ni apa semua main lembu ni dia orang. Fuck bar. Dua lembu. Fuck bar. Sniper, ada orang cas. Lembu cas, lembu stun. Lembu, lembu lagi. Lah, stun nak buat apa? Lari je, stun lari stun je. There are too many. Tengok tu, apa-apa alih lah. Lawan him, lawan him. Take him down lah, take him down. Watch it lah. Position of power. Mesti mati punya, itu dah nak fight you. I'm watching you. Hati kan? Oh, sudah, sudah, hati you. Mana ayat tu, mana? Kau carut pun jadi ayat ke? Wah, wow. Aku dah angkat dah. Sudah tak Roshan lah. Ha, gigit, gigit. Lompat. Bling dia ke? Oh. Lembu monyet turut semua ni. Ya Allah, sakitnya. Bukan KS. Your top talent is under attack. Very good. Suara aku macam seksi gila pula. Ha! Hati! Kasih habis, kasih habis, kasih habis. Tadi dah separuh dah tu aku rasa. Meh. Damage. Tapi tak lepas ni. Eh? No. Taruh pada jadah ni. Kalau tak kau. Your top tower is under attack. I will be. The heavens see closer now. Yes. Oh, gila dah mati. Oh, gila dah mati. Kita tengok. Yeah. Oh, sialah. Benar lah dia punya ward. Maksudnya dalam ni ada ward juga ni. Gas! Ikat! Naik atas bukit! Aduh! Aku suruh naik atas bukit! Hilang! Lupa, sorry. Solar chest! Disengkat! Allah. Ajak sampah. Kau beli dia langkah. The enemy's top barrier has fallen. You now have mega creeps. Dah habis.